bersama dengan Cikgu Mas, hari ini kita akan lihat bab 4 operasi set bagi matematik jabatan 4 KSSM. Hari ini kita akan lihat persilangan set, kesatuan set dan pelengkap set. Sebelum kita menyelesaikan soalan-soalan melibatkan operasi set, kita lihat dulu simbol-simbolnya. Yang pertama ialah persilangan set. Bentuk dia ialah N. Kesatuan, bentuk ni ialah U. Set pelengkap, A prime. Ataupun dia mesti ada tanda atas ini, nama dia ialah prime. Yang terakhir ialah set semester. Set semester bentuknya curly macam ni. Okey, sekarang apakah yang dimaksudkan dengan persilangan set? Persilangan set ialah set yang sama. Sebagai contoh, Ali, dia suka makan nasi goreng dan air milo. Abu pula suka nasi goreng dan air sirap. Di antara Ali dan Abu ini, kedua-dua orang ini suka makan nasi goreng. Maka, cara untuk menulis ialah Ali and Abu, curly bracket nasi goreng. Ali dan Abu, dua-dua orang ini dia suka nasi goreng. Okey, itulah yang dimaksudkan dengan sama. Sekarang kita lihat pula kesatuan set. Apakah yang dimaksudkan dengan kesatuan set? Kesatuan set ialah semua. Lihat di sini, contoh yang sama. Ali suka makan nasi goreng dan air milo. Abu suka nasi goreng dan air sirap. Semua. Jadi kita tuliskan semua unsur-unsur bagi Ali dan Abu ini. Ali, you, Abu, nasi goreng, air milo, air sirap. Tuliskan semua unsur-unsur. Sekarang kita akan lihat beberapa contoh melibatkan operasi set. Kita lihat contoh yang pertama, iaitu senaraikan unsur-unsur bagi yang pertama ialah A. Okay. Dalam A ni ada unsur apa? Kalau kita tengok di sini ada titik di hadapan setiap huruf. Kalau dia ada titik bermaksud dia ialah unsur. Kalau dia hanya tuliskan nombor seperti ini, 5, maka ini ialah bilangan. Dia tak ada titik, dia bilangan. Dia ada titik, dia ialah unsur. Sekarang kita lihat A. Dalam A ada A, B, C. Maka kita kena tulis curly bracket A, B, C. Okay, kita lihat pula B. Di dalam B ada apa? Dalam kuning ni ada huruf apa? Ada B, E, F. Jadi kita tulis jawapan dia curly bracket B, E, F. Okay, bagaimana pula dengan A and B? A and B, ada tak dia bertindih? Bertindih maksudnya seperti ini. Ada bulatan, dia bertindih. Dia ada satu tempat yang sama, dia bertindih dekat sini. Okay, dekat sini A dan B tak ada bertindih. Maka cara untuk tulis jawapan dia ialah curly bracket macam ini ataupun macam ini. Okay, yang ini kita panggil sebagai set kosong ataupun null set. Okey, saya ulang. Jika tiada pertindihan, tiada yang sama, maka kita tulis null set ataupun set kosong. A, U, B. A ada A, B, C. B ada B, E, F. Jadi semua dalam A, semua dalam B, kita tulis jawapannya A, B, C, D, E, F. Okey, sekarang kita lihat contoh yang seterusnya. Senaraikan unsur-unsur bagi A. Kita lihat dalam pink ini. Dalam pink ini, bulatan A ini, bulatan ini ada unsur 3, 4, 5 dan 1. 1 ni juga dalam unsur dalam A ini, dalam set A ini. Maka kita tuliskan jawapan 1, 3, 4, 5. Sekarang soalan nak unsur di dalam B. Okey, dalam B, dalam bulatan kuning ini. Ini bulatan kuning, dalam ni ada 1, 7, 8. Maka kita tuliskan jawapannya 1, 7, 8. Okay, sekarang dia nak persilangan. Ini ialah simbol persilangan. Persilangan maksudnya yang sama, yang bertindih di antara A dan B. Kita lihat di sini. Di dalam bulatan A ini ada 1, 3, 4, 5. Di dalam bulatan B ini pula ada 1, 7, 8. Apakah yang sama, yang bertindih yang sama? Kawasan yang bertindih di sini. Okey, di sini bertindih. Jadi jawapan dia ialah 1. Ataupun kita boleh lihat di sini. A, 1, 3, 4, 5. B ada 1, 7, 8. Apakah unsur yang sama di sini? Unsur yang sama ialah 1. Dia sama. Jadi kita tulis 1 sahaja. Sekarang kita lihat pula A, U, B. U bermaksud semua. Semua di dalam A, semua di dalam B, kita tuliskan jawapan. Maka jawapan dia ialah 1, 3, 4, 5, 7, 8. 1 ni kita tulis 1 kali je. Sebab benda yang sama di dalam A dan di dalam B, dia benda yang sama iaitu 1. Okay, A prime. Apa pula maksud A prime? A prime bermaksud di luar. Okay, di luar A. Sekarang saya tunjukkan sini A. Cuba kita tutup bulatan A. Okay, macam sini saya dah hitamkan kawasan A. Saya dah tutup kawasan A ni. Jadi yang tinggal hanyalah 7 dan 8. Jadi kita tulis jawapannya 7, 8 sahaja. Jadi kita lihat pula B prime. B prime. Prime bermaksud di luar. Jadi saya tutup kawasan B ni. Bulatan B ni tadi saya tutup. Kita tak tengok kawasan B ni. Di luar dia ialah 3, 4, 5. Maka jawapan dia ialah 3, 4, 5. Okay, kita lihat contoh seterusnya. Dalam gambar radar brand yang diberi, unsur-unsur bagi set A, B dan C ialah nombor-nombor yang ditunjukkan. Diberi set semester A union B union C. Maksudnya semua ni lah. Semua A, semua B, semua C ni ialah set semester. Soalan dia, senaraikan unsur-unsur bagi A union B and C. Okay, dekat sini. Kita buat yang dalam bracket dulu. Dalam bracket ialah A union B. Union bermaksud
semua di dalam A, semua di dalam B. Okay, kita tengok sini. Bulatan A, saya gariskan semua yang dalam A. Ini semua yang ada dalam bulatan A. Okay. Tengok pula bulatan B. Bulatan B yang ini, bulatan B. Ini yang saya tanda merah-merah ini ialah A union B. Semua dalam A, semua dalam B. Sekarang dia nak N persilangan dengan C. Yang C yang kuning ini. Jadi saya tandakan semua unsur-unsur dalam C ini. Ni, ni, ni. Jadi apakah jawapannya? Yang ini 15 dengan 12 ni tak termasuk. Sebab dia diri sendiri dia seorang je. Okay, tak termasuk. Sama juga yang ini 10, 5, 6, 3, 18 juga tidak termasuk. Okay, jadi jawapannya yang mana? Jawapan dia yang saya ada tandakan hijau dan merah. Tengok sini, hijau dan merah, hijau dan merah, hijau dan merah, hijau dan merah. Sehingga sini. Jadi jawapan dia ialah 1, 4, 2, 9, 8, 16, 7, 14. Jadi kita kena jawapan dia curly bracket 1, 2, 4, 3, 8, 9, 14, 16. Kalau nombor-nombor unsur-unsur ini tak ikut susunan pun tak apa. Kalau bersepah-sepah pun tak apa. 1, 4, 7, 2, 9, 16, 14 pun tak apa. Boleh. Tak ada salahnya. Okay, sekarang kita tengok pula B. A, N, B, U, C, prime. Kita buat yang dalam kurungan dulu. Okay, kita tahu union. U ini maksudnya kesatuan. Kesatuan maksudnya semua di dalam B, semua di dalam C. Okay, kita tengok sini bulatan B ialah yang hijau ni. Bulatan C ialah yang kuning ini. Di luar. Saya hitamkan B dan C ni. Kita tengok di luar daripada B. Ya, selain daripada yang hitam ni, di luar dia ialah 3, 6 dan 18. Okay. Jadi B, U, C prime ialah 3, 6 dan 18. Okay, saya tulis B, U, C prime 3, 6, 18. Dalam A pula ada 3, 6, 18, 5, 7, 14, 1, 4, 9. Soalan dia nak N. N maksudnya intersection yang sama, yang bersilang. Jadi kita tengok dalam B, U, C prime dengan A ni. Apa yang sama? Yang sama ialah nombor 3. Unsur 3, lagi unsur 6 dan unsur 18. Maka kita tuliskan jawapan dia 3, 6, 18. Jadi kita tengok pula soalan C. A prime. A prime bermaksud di luar A. Di luar A, luar pink ni. Ha, di luar pink ni kita ada 10, 2, 8, 16, 12, 15. Maka saya tulis dulu kat sini A prime ialah 10, 2, 8, 16, 12, 15. Kita tengok pula kat sini C prime, C prime. C ialah kawasan kuning. Di luar dia ialah 10, 5, 6, 3, 18. Maka saya tuliskan di sini C prime ialah 10, 5, 6, 3, 18. Kemudian kita selesaikan N ini. N ini bermaksud yang sama. Jadi kita akan tuliskan yang sama dalam A, yang A prime dan yang sama dalam C prime. Yang sama ialah 10. Kemudian ada 10 je. Jadi saya tuliskan jawapan 10 je. Senaraikan dulu yang belakang ni, B ni. Yang B, unsur-unsur dia ialah 10, 5, 1, 4, 9, 2, 8, 16. Dalam B ni, dalam bulatan hijau ni. Okay. Sekarang soalan dia nak U. Union, union bermaksud kesatuan semua di dalam A prime and C prime ni tadi, 10 ni tadi, dan semua di dalam B. Jadi kita tulislah jawapan semua dalam B, semua dalam A prime and C prime. 10, 5, 1, 4, 9, 2, 8, 16. 10 ni dia sama kan? Kita tulis satu kali je sebab dia benda yang sama. Okay, sekarang kita tengok lagi contoh seterusnya. Pada gambar rajah band yang berikut, loretkan kawasan yang mewakili set yang diberi. Okay, dia nak L union N, N, M. Mula-mula kita tuliskan nombor di dalam setiap ruang kosong. Okay, seperti ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maka ada 6 ruang kosong dalam rajah ni. Step yang sama, kita mesti selesaikan yang di dalam bracket dahulu. Di dalam bracket saya tuliskan di sini L, U, N. Bermaksud semua kawasan L. L nombor berapa di sini? L dia ialah nombor 2 dan 3. Jadi kita tuliskan kawasan L 2, 3. Kemudian kawasan N, kita tuliskan kawasan N. N kawasan dia yang bulatan biru ni, nombor dia ialah nombor 5 dan nombor 6. Jadi L, U, N ialah gabungkan semua ni 2, 3, 5, 6. Maka kawasan dia ialah kawasan 2, 3, 5, 6. Sekarang kita combinekan dengan yang belakang ni, M. Okay, kita tulis M. M kawasan yang mana? M kabulatan hijau ni, kawasan 3, 4, 5. Soalan nak L, U, N ni tadi dah ada L, U, N. Jadi N, N maksudnya persilangan yang sama. Jadi antara L, U, N dan M ini apakah nombor yang sama? Yang sama ialah nombor 3 ni, kawasan 3, lagi kawasan 5. Maka kita loretkan nanti jawab kawasan 3 dan kawasan 5.
Lorekan mestilah kemas dan menggunakan pensel dan pembaris sahaja. Lorek macam ni sahaja. Kalau banyak masa semasa ujian ataupun peperiksaan, boleh hitamkan semua kemas-kemas kawasan yang melorek ni. Kita lihat lagi contoh yang seterusnya. Mula-mula, tuliskan nombor dahulu dalam setiap wang. 1, 2, 3, 4. Okey, lepas tu, kita senaraikan yang di dalam bracket ni dahulu. H prime. H prime bermaksud di luar H. H yang bulatan merah ni. Di luar dia, kita tutup H ni. Saya hitamkan H ni. Jadi, di luar kawasan hitam ni nombor berapa? 1, 2 dan 3. Jadi, kita tulis kawasan H prime ialah 1, 2, 3. Kemudian, kita buat yang belakangnya pula. I bulatan kuning ni. Dalam bulatan kuning ni ada nombor 3 dan 4. Jadi kita tulis 3 dan 4. Kemudian kita buatkan yang dalam bracket ini H prime and I. N maksudnya yang sama. Apakah nombor yang sama dalam ni? Nombor 3. Jadi saya tuliskan jawapan dia kawasan 3. Jadi, sekarang kita tulis pula yang depan ni. Yang depan ini ialah G. Jadi kita tengok kawasan G. G bulat hitam ini nombor 2. Okey, lepas tu baru kita buat semua sekali. G, U, H prime, N, I. Okay, H prime, N, I kawasan nombor 3. G kawasan nombor 2. Dia nak U, union, kesatuan, semua. Jadi tuliskan semua 2, semua 3 ni. Kawasan dia semua kawasan 2 dan 3. Jadi kita lorekkan kawasan 2 dan kawasan 3 sahaja. Seperti ini yang saya bulatkan hitam ni. Okay, ataupun kita boleh lorekkan garis sahaja. Okay, sekarang kita lihat contoh yang seterusnya. Mula-mula tuliskan nombor dahulu di setiap ruang. Kemudian kita buat yang dalam bracket dahulu, dalam kurungan dulu. F bulatan kuning. Bulatan kuning kawasan dia nombor 3 dan 4. Kemudian G. G bulatan hijau ini. Bulatan hijau ini kawasan 4, 5, 6. Kemudian kita kombinkan F, U, G. Semua dalam F, semua dalam G. Semua F ialah 3, 4, G ialah 4, 5, 6. Semua 3, 4, 5, 6 ni kita tulis. Kemudian kita buat yang bracket ni pula. F, U, G, prime. Prime bermaksud di luar. Selain daripada nombor 3, 4, 5, 6 ini ialah nombor 1 dan 2. Seterusnya E. E bulatan merah. Semua di dalam bulatan merah ni ada kawasan 2, 3, 4, 5. Sekarang kita kombinkan E and F, U, G, prime. F, U, G, prime yang ni tadi 1, 2. E kawasan 2, 3, 4, 5. Dia nak N. N bermaksud yang sama. Yang sama dekat sini ialah 2. 2. Maka dia kawasan yang bertindih ialah 2. Jadi kita lorekkan kawasan 2. Jadi kita hitamkan kawasan nombor 2 ini sahaja. Jadi habislah untuk hari ini operasi set. Ya, terima kasih. Bye. Jumpa lagi.